السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير، ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. آمين يا رب العالمين. وقال الشيخ الشارح رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. قال الشارح رحمه الله الشيخ أحمد زين دحلان رحمه الله تعالى: أوياء المؤنثة المخاطبة، أتبون ياء مؤنث مخاطبة، نحو أي نحو قولك أي وذلك، ياء المؤنثة المخاطبة نحو أي نحو قولك. بermula ياء مؤنث مخاطبة، ياء مؤنث yang menunjukkan مخاطب. Nahu macam mana? Nahu qaulika, umpama kata engkau. Ataupun tak payah nahu qaulika, bukan qaulika pun. Ini nak sebut contoh eh. Nahu tadribina, yakni anti tadribina, memukul ia oleh engkau seorang perempuan. Fa innahu, maka kerana sesungguhnya nyo tadribina, lafzu tadribina tu yurfa'u, dirafu'kan dia kan tadribina tu bithubutin nuni, ta'aluk turfa'u kepada ba dengan sabit oleh nun. Okay. Jadi tadribina i'rab dia, okey, i'rab dia rafa' dengan subut nun. Tu begitu jugalah al-af'al al-khamsah yang lain, dia subut dengan nun. Kalau dia masuk harah nasak atau harah jazam, dia hazah nun tu ya. Balik ya. Kama sayati ay wadhalika kainun, dan bermula demikian itu adalah ia. Kama sayati, seperti mana lagi akan datang ia, ia zikruhu zikruma, oleh sebutnya nyo barang tadi. Wahtaraza ay wahtaraza al-musannifu, dan telah membuat jaga-jaga, telah membuat ihtiras, telah buat jaga-jaga ia, ia musannif. Aidan ay hala kaunil musannifi aidan. Tu ataupun aidan ay adi'u aidan, jadi maf'ul mutlak li fi'lin mahdhuf, ataupun buat hal sahib halnya, dhamir mustatir huwa pada wahtaraza kembali kepada musannif. Buat jaga tu amma, daripada barang amma. Idza tasalat bihi nun at-taukid, daripada barang yang apabila bersambunglah ia dengan dia, dengan fi'il itu oleh fa'il, nun at-taukid, oleh nun taukid. Apabila sambung, okey, bila sambung dengan nun taukid, al-khafifatu, sifat bagi nun, nun yang khafifah, awis saqilatu, ataupun nun tu saqilah. Kalau nun khafifah, contoh tadriban, tadriban, tak ada nun, tak ada taukid lah. Kalau nun saqilah ada taukid, ada ada sabdu tasydid, tadriban, itu. Okey, dia buat jaga juga. Okey, dia buat jaga juga. Makna dia tidak akan rafa' macam biasalah, tidak akan rafa' dengan bil dhammah, sebab dia dah masuk nun taukid thaqilah ataupun nun taukid khafifah.
نحو umpama أي وذلك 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 اتصاله ب ataupun وذلك اتصال نون التوكيد الخفيفة أو الثقيلة به كائن نحو طوي وذلك dan bermula demikian اتصال نون التوكيد bersambung oleh نون توكيد الخفيفة yang خفيفه أو الثقيلة ataupun yang berat yang ثقيله نحو خبر bagi مبتدا محذوف نحو umpama لا يسجنن tengok lafaz لا يسجنن لا يسجنن jadi na tak ada nu لا يسجنن okey لا يسجنن asalnya yasjanu yasjanu jadi tak ada dia masuk arah taukid sakilah jadilah لا يسجنن atau masuk taukid khafifah لا يسجنن jadi fathah فإنه maka kerana sesungguhnya lafaz la yasjanan waliyakunanna okey satu ya waliyakunanna okey bukan waliyakuna waliyakunanna tadi tu la yasjanan boleh juga la yasjananna ni waliyakunanna waliyakunan okey bolehlah kau liyakunan asal pada liyakunu lah liyakunanna lam tu pun taukid juga taukid lagi ikut nun banyak taukid ingkar fa innahu maka kerana sesungguhnya kullu wahidin min la yasjananna wa liyakunanna tu maka kerana sesungguhnya kullan min la yasjananna wa liyakunanna tu apa dia yubna khabar inna dibinakan dia kan al-madhkur ala al-fathi atas fathah fathah la yakunanna liyakunanna la yakunanna liyakunanna la yakunanna la yakunanna kalau taukid kau la yakunanna la yasjananna lam tu taukid tu ke jadi fathah la yasjananna la yasjanan la yakunan la yakunanna okey مبني على فتح في محل رفع في محل رفع بعد محل bukan في محل رفع مبني على الفتح lah dia tidak ada محل فعل ni jumlah fi'liyah tak ada محل tengok tempat lah kalau dia jadi محل apa محل sifat lah tengok jugalah kalau tak ada tak ada مبني على الفتح lah macam fi'lun mudhari'un marfu'un wa 'alamatu raf'ihi dhammatu dhahiratu fi akhirih mana ada sifat ke apa tak ada kecuali kalau dia ada dia jadi sifat dan sebagainya tu lain eh tu di i'rab jumlah sekali wal fi'lu wal fa'ilu fi mahalli raf'in kabar contohlah tu kalau ada mahal aw ittasalat bihi atau berkata ittasalat bihi nunut tawkid aw ittasalat bihi ataupun bersambung ia dengan dia dengan fa'il tadi oleh fa'il nunut niswati oleh nun niswah nun menunjukkan perempuan niswah tu perempuan lah yang ni nun tu alamatun niswah dia panggil alamat untuk menunjukkan perempuan nahwu ay wa dhalika ittisalu nunin niswati bihi kainun wa dhalika dan bermula demikian ittisalu bersambungnya oleh nunin niswati oleh nun niswah bihi dengan dia dengan fi'il tu nahwu tak ayat nak tak kainun nahwu tu khabar ya نحو يله contoh والوالدات أي نحو قوله تعالى umpama kata Allah Ta'ala والوالدات يرضعن أولادهن itu sambungan dia والوالدات يرضعن والوالدات dan mak-mak tu يرضعن menyusu ia oleh mereka itu mak-mak tu akan anak-anak mereka jadi يرضعن tu nun niswah tu يرضعن nun niswah tu jadi dia tidak boleh i'rab secara rafa' biasa bahkan dia kena mabni ala sukun lah sebab tengok ain tu nahu ni tengok huruf hujung dia huruf hujung dia apa yardi'u apa yurdi'u asalnya yurdi'u Allah yurdi'u okey ni yurdi'na nampaknya
Okey, dimatikan pada ain. Maka mabdil sukun. Fa innahu fa inna fa inna lafza yurdi'na. Maka sesungguhnya nyo lafaz yurdi'na itu yubna, dibinakan dia kan lafaz yurdi'na ala sukuni ta'aluk ala kepada yubna atah sukun. Jadi sukunlah. Habis. وقال المصنف رحمه الله وأما الواو فتكون علامة للرفع في موضعين. Dan ada pun bermula waw itu, maka adalah ia, ia waw itu ialah sebagai alamatan khabar takun, alamatan alamat lirrafi, bagi rafu, alamatan ta'aluk lam, ataupun lam tu ta'aluk bagi suatu mahzuf sifat, bagi alamatan, ay alamatan kainatan lirrafi. Tu jadi jumlah, jumlah jawab tu jadi khabar kepada al-waw. Fi mawdi'aini, fatakunu alamatan lirrafi fi mawdi'aini, pada dua tempat. Alamatan lirrafi fi mawdi'aini, fi ta'aluk suatu mahzuf halah boleh, apa lirrafi hala kaunir rafi kainan, hal kana rafa itu adalah ia, fi mawdi'aini pada dua tempat dia. Mana fi jam'il badal, fi jam'il mudhakkari salimi, di dalam jamak muzakkar salim, maka dia rafa' dengan waw. Tu. Wa fil asma'il khamsati, atah berkata fi jam'il mudhakkar, fil asma'il khamsati, dan pada nama-nama yang lima. Kalau mengaji jurumiyah namanya al-asma'ul khamsah saja. Kalau mengaji mutammimah al-asma'us sittah. Ha, dia level lain nak. Al-asma'us sittah. Dia bukan al-asma'ul khamsah. Kalau orang mengaji al-asma'ul khamsah, ya, makna dia mengaji jurumiyah, tak mengaji mutammimah lagi. Tu. Sebab al-asma'ul khamsah, al-asma'ul sittah yang keenam tu khilaf ulama. Sabit ke tidak? Si bawah sabitkan. Mata pandangan si bawah al-asma'us sittah. Yu'rafu, dikenal pastikan dia akan rafu'uha rafu'ul madhkurah, akan rafu'nya na'i fa'il rafu' tu nyo nyo mana nyo al-madhkurati min jam'il mudhakkaris salimi wal asma'il khamsati, itu yu'raf ta'aluk babi wujudil wawi, dengan adanya waw. Jadi waw lah sabit waw, jadi rafu' dengan waw. Marfu'un wa alamatu raf'ihi al-wawu. Itu lah. Lepas tu, kenapa wawu? Li'annahu li'annahu min jam'il muzakkaris salim, li'annahu min al-asma'il khamsah. Gitu lah. Ibn Ila, sebab ni dah alamat far'iyah. Fatakunu, maka adalah ia marfu'atan, maka adalah ia adalah ia, ia al-madhkuratu minal muzakkarin min jam'il muzakkaris salimi wal asma'il khamsah tu, dan adalah ia, ia yang tersebut daripada jamak muzakkar salim dan juga asma'il khamsah tu, marfu'atan khabar takun, dirafu'kan dia kan al-madhkurah bil wawi ta'aluk ba kepada marfu'ah. Marfu'ah isim, isim isim fa'i, rafa'a yarfa'u, rafa'a yarfa'u raf'an, wa huwa rafi'un wa dhaka marfu'un. Tu bil wawi niyabatan. Dia buat macam ni ya, dhammah ni dia punya ilat dia akan, akan dia punya, dia punya i'rab lagu ni ya, niyabatan dia kena buat ganti sebab dia alamat far'iyah. Niyabatan ai na hala kaunil wawi naibatan, tu hal, hal keadaan waw itu naibah ganti ia, sahib hal kepada waw, ataupun nak jadikan dia maf'ul li ajlih niyabatan kerana ganti anil dhammati daripada dhammah. Okey, jadi kalau okey habis wal muradu bi jam'il muzakkari, dan bermula yang dikehendaki dengan jamak muzakkar as-salimi, sifat bagi jam'i jamak muzakkar salim ialah fa'il khabar al-lafzu, ialah satu lafaz sifat ad-dallu yang menunjuk ia, ia lafaz tu ta'alu ala al-jam'iyyati, atas
جمعيتي يا تو مصدريه اي على كونه جمعا اتاه keadaannya تو جامو تو يا مصدريه تقديرنya كونه جمعا keadaannya لفه itu جامو بواوين تو جامو تو بواوين اي حال كون الجمعيه كائنا kainatan biwawin hal keadaan jam'iyah jam'iyah tu adalah ia dengan waw wa nunin dan nun itu kalau rafa' lah kalau nasak dia tu ya nun lah tu dia kata biwawin wa nunin fi akhirihi pada akhirnya ay biwawin wa nunin kainina kainaini yang adalah keduanya waw dan nun tu fi akhirihi fi ta'aluk satu mahzuf sifat bagi waw dan nun sebab al-jumalu ba'da nakirati sifatun kau kena ta'aluk satu mahzuf sifat fi akhirihi pada akhirnya pada akhir kalimah tu lah pada akhirnya nya al-lafzi aywah fi halati rafi ha fi halati rafi pada keadaan rafu' jadi pada keadaan rafu' dia waw dengan nun lah waw dengan nun dia akan dia akan pada ma dia akan dia akan ada waw nun okey wa ya'in wa nunin atah berkata bi wawin wa nunin ay al-lafzud dalu 'ala al-jam'iyyati ya'in wa nunin dengan ya dan nun fi halatai ay kaidaini adalah keduanya ya dan nun tu fi halatain nasbi pada dua keadaan pada dua keadaan nasab wal jarri dan jar halatai lah asalnya halataini al jarri wal nasbi tapi sebabkan idhafah dia buang dia hazaf nun tu lagu mana contoh nahwu ai nahwu lagu mana takrim mubtada'nya kalau senangnya wadhalika itu ya wadhalika nahwu kita nak panjang sikit lah wadhalika dan bermula demikian al-lafzu dalu 'ala al-jam'iyyati bi wawin wa nunin fi akhirih nahwu gitu ah nah dan bermula demikian lafaz yang menunjukkan atas kejamaknya dengan waw dan nun tu umpama ay nahwu qawlika umpama kata kau jaa az-zaiduna telah datang ia oleh zaid oleh banyak zaid jadi az-zaiduna dengan waw itu jadi dia fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi al-waw niyabatan 'anil dhammati li'annahu min jam'il mudzakkaris salimi itu ah wa ra'aitu az-zaidini jadi kita ambil tadi itulah ambil semualah ay wa dhalikal lafzud dalu 'ala al-jam'iyyati bi wawin wa nunin fi akhirih fi halati raf'i wa ya'in wa nunin fi halati nasbi wal jarri nahwu itu ja'a zaiduna wa ra'aitu ataf ja'a wa ra'aitu az-zaidina okay, wa ra'aitu az-zaidina telah melihat ia oleh aku akan zaid akan banyak zaid ah samalah dengan subut nun juga bukan dengan ia dengan subut nun juga okey wa marartu atah lagi wa marartu bizaidina ini untuk contoh jar pula dan telah lalu ia aku bersama banyak zaid fazaiduna maka bermula lafaz zaiduna itu fi kaulika ai al-kainu adalah ia ia lafaz zaiduna tu adalah ia fi kaulika ta'aluk satu mahzuf sifat ataupun ta'aluk satu mahzuf hal boleh juga ai hala kauni zaiduna tukainan fi kaulika dia kosak lafaz atas kaedah idha utlib idha urida bihi idha urida bihi lafzuha wala ma'naha kanat alama jinsin tu kaedah dia idha urida apabila dikehendaki bihi dengan dia dengan lafaz tu lah dengan perkataan tu lafzuha no lafaznya la maknaha bukan maknanya maka fakanat maka adalah ya tu fakana maka adalah ya yang kita nak lafaz tu maka adalah ya lafaz tadi tu jadi alamu jin alama jinsin jadi alam jenis
Jadi kalau satu benda dikosak lafaz, maka dia jadi alam jenis. Bila alam jenis, dia jadi isim lah. Dia jadi isim yang makrifah. Dia panggil alam jenis. Dia ada alam mujinsin, alam musyaksin. Tu. Orang jadi lebih gait. Fazaiduna. Fazaiduna fi kaulika ja'a zaiduna. Pada kata engkau telah datang oleh banyak zaid, itu khobar fa zaiduna fa'ilun. Ja'a zaiduna tu jadi apa? Kaulika jadi makul kaulah. Jadi ja'a zaiduna i'rab macam biasa, ja'a fa'ilu, zaiduna fa'il, tapi jumlah tu fi mahalli nasbin makul kaul. Kata kalau kita katakan kauluka dengan makna masdar, kalau kauluka dengan makna badal, kauluka dengan makna makuluka, maka ja'a zaiduna jadi badal. Tu. Kemudian datang musannif rahimahullahu taala, fa'ilun tu khabar az-zaiduna. Marfu'un yang dirafu'kan dia kan fa'il, sifat fa'ilun. Bil wawi ta'luq marfu' kepada ba dengan waw. Wan nunu dan bermula lafaz dan bermula nun. Nun pada zaiduna tu aywadun ay mu'awwadun, yang digantikan dia kan nun ani tanwini daripada tanwin. Jadi aywadun ay mu'awwadun, yang digantikan dia kan nun itu ta'luq aywad ta'luq mu'awwad ataupun aywad tu ani tanwini daripada tanwin. Ta'luq ta'luq pada an lah. Aywad ta'luq pada an, mu'awwad ta'luq pada an. Ani tanwini daripada ani tanwini daripada tanwin. Asalnya tanwin mufrad, isim mufrad. Zaidun. Zaidun kan ada nun sepatutnya, tapi nun secara lafaz bukan secara khata. Bila secara bukan secara khata, maka bila jamak dia zahirkan nun. Zaiduna. Waw tu menunjukkan jamak. Nun tu untuk dia panggil iwadun ani tanwin bila dia isim mufrad. Tu. Fil ismil mufradi. Ya. Tanwin tu aywadun ani tanwini fil ismil mufradi ay hala kauni tanwini kainan. Hal keadaan tanwin itu adalah ia di dalam isim mufrad. Ta'luq suatu mahzuf hal sahib hal kepada at tanwini. Wal asmaul khamsatu. Tu. Wal asmaul khamsatu dan asma al khamsah. Tu eh. Mana dia? Wal asma'ul khamsatu dan asma'ul khamsah. Nahu ay wa dhalika al asma'ul khamsatu nahu. Dan bermula asma'ul khamsah itu umpama. Waw tu boleh buat atah, waw tu boleh buat al istinaf. Kalau istinaf al asma' tu jadi al asma'u jadi mubtada' lah, al khamsatu jadi jadi sifat. Ay al asma'u al ma'dudatu ila al khamsati. Tu kalau isim adat jadi sifat, kena takdirkan mushtaq muawwal ay al ma'dudatu, yang dibilangkan dia kan isim tu ila al khamsah kepada lima. Ay ala qaulin, atas satu qaul lagi al asma'u sittah. Nahu ay nahu qaulika. Begitu juga af'al. Af'al rasanya af'al sittah, tak silap. Okey. Dah. Af'al mana ada sita. Apa asma' ya? Asma' sita. Nahu umpama ja'a abuka, telah datang ia oleh bapa engkau. Wa akhuka ataf abuka, dan saudara engkau. Wa hamuka, wa fuka, wa dhumalin. Semua. Ataf semua tu. Hamuka pak saudara, tak silap. Fuka mulut. Fumali orang yang punya harta. Ini contoh lah ni. Ini contoh boleh. Boleh lakar ni. Tu. Fakullu wahidin, maka bermula setiap satu. Minha minal khamsah, daripada lima tu. Khobar fa'ilun, ialah fa'il. Marfu'un, yang dirofokkan dia kan fa'il. Dirofok kalau babil wawi dengan waw. Lagu mana sebab apa ni? Abatan kerana berganti. Itu kalau kita buat uli ajli. Kalau buat hal, hala kaunil wawi naibatan, kena takdir isi wasah ni abatan tu masdar. Na bayanu buniabatan. Anil dhammati, daripada dhammah, yang mana itu alamat asliyah dia. Waw tu alamat far'iyah dia. Wa kullu man, wa kullun min. Okey, wa kullun. Maka tanwin iwan
Dia panggil tanwin iwak kalimah ai wa kullu wahidin, dan bermula setiap satu min jam'il muzakkari, daripada jamak muzakkar, as-salimi yang salim, wal asma'il khamsati, dan juga nama-nama yang lima tu lahu hanya sonyo baginyo, bagi kullun tu syurutun, syurutun mutalak muakhar, lahu ta'aluk bagi mutalak khobar muqaddam mahzuf takdiru kainun, jumlah lahu syurutun ialah khobar bagi kullun. Tu ada beberapa syarat lah untuk kita sabitkan setiap daripada jamak muzakkar salim dengan asma'ul khamsah tu. Ada syarat-syarat dia. Macam mana nak kata asma'ul khamsah? Ada syarat dia. Macam mana nak kata dia itu jamak muzakkar salim? Ada syarat dia. Itu gajilah. Dia kata taqlubu, hendak menuntutlah ia oleh kau, minal mutawwalati, daripada kitab-kitab, ay minal kutubil mutawwalati, daripada kitab-kitab yang panjang-panjang perbahasan dia, seperti Hasyiah Al-Asmawi. Dia dia syaratkan, dia ada syaratnya untuk macam mana nak jadikan suatu tu dikategorikan asmaul khamsah, macam mana nak dikategorikan sebagai musanna, macam mana nak dikategorikan sebagai jamak. Macam musanna bukan main, kalau ada alif musanna belum tentu, macam al-walidain ni bukan musanna tu, tu mulhaq musanna, dikait dengan musanna, bukan musanna asli. Sebab bila kita pecahkan, kita huraikan, kita atofkan walidah ni, dia tidak akan jadi walidun wa walidun, tak, dia akan jadi umun wa walidun, mak dan bapak. Al-qamarani, kalau kita pecahkan, dia bukan qamarun wa qamarun, dua bulan, tak, dia akan jadi syamsun wa qamarun, bulan dan matahari. Begitu juga dengan asyamsani, bukan dengan makna syamsun wa syamsun, tak, qamarun wa syamsun juga. Dia jadi begitu. Dia panggil mulhaq musanna, bukannya musanna asli. Wa ammal alifu, dan adapun alif, wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Jazallahu anna sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi wa sallam khaira. Jazallahu anna sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi wa sallam ma huwa ahluh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma, Allahumma zidna ilma warzuqna fahma, Allahumma zidna ilma warzuqna fahma, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.